Selamat sejahtera kepada semua subscriber saya. Saya Lee Kui Hui. Boleh panggil saya Miss Lee. Saya merupakan pensyarah ekonomi dari College Matriculasi Perak. Saya juga merupakan peserta bagi Akademi YouTuber Guru Malaysia. Video instructional ini adalah berkaitan dengan bab 2 perakaunan pendapatan negara di mana subtopiknya adalah berkenaan dengan 2.3 iaitu kegunaan tata pendapatan negara. Untuk maklumat pelajar, bab dua ini mempunyai empat subtopik yang utama dan subtopik yang kita tengah fokuskan adalah perkenaan dengan 2.3 iaitu kegunaan data pendapatan negara. 2.3 kegunaan data. Untuk maklumat pelajar, Sebenarnya kegunaan data ini adalah terdiri daripada lima fakta. Untuk fakta yang pertama adalah berkenaan dengan ia sebagai alat pengukur kadar pertumbuhan ekonomi. Itu adalah kegunaan yang pertama. Selain daripada itu, data pendapatan negara juga boleh digunakan sebagai alat pengukur sumbangan keluaran pelbagai sektor ekonomi. Diikuti dengan kegunaan yang ketiga iaitu sebagai asas membuat perancangan ekonomi. Bagi yang keempat pula adalah sebagai alat berjunjuk perubahan struktur ekonomi. Dan untuk yang terakhir, sebagai alat perbandingan taraf hidup antara masa dan negara. Jadi sekarang, marilah kita fokus yang berkaitan dengan sebagai alat pengukur kadar pertumbuhan ekonomi. Alat pengukur kadar pertumbuhan ekonomi. Kadar pertumbuhan ekonomi boleh diukur dengan membandingkan perubahan KDNK benar tahun semasa dengan tahun sebelumnya. Ingat, kalau nak ukur kadar pertumbuhan ekonomi itu, mestilah pakai data yang benar. Okey. Sekiranya kita dapati bahawa kadar pertumbuhan ekonomi yang dihitung itu adalah bernilai positif, itu sebenarnya menunjukkan bahawa kegiatan ekonomi yang cergas. Sebaliknya, jikalau kita dapati bahawa kadar pertumbuhan ekonomi adalah bernilai negatif, ia sebenarnya menunjukkan bahawa kegiatan ekonomi yang kurang memberangsangkan. Okey, untuk yang seterusnya kita akan kaji dari segi rumus. Rumus bagi kadar pertumbuhan ekonomi sama dengan KDNK benar tahun semasa tolak KDNK benar tahun sebelum bahagi dengan KDNK benar tahun sebelum darab dengan 100% ingat disebabkan kita tengah kaji kadar, jadi mesti ada peratusan dekat belakang. Dan lagi satu yang Miss nak ingatkan, kalau tahun semasa kita guna T dan tahun sebelumnya kita guna T tolak satu. Okey, selain daripada rumus ini, lagi satu rumus yang boleh diterima untuk mengukur kadar pertumbuhan ekonomi adalah KNK benar tahun semasa tolak KNK benar tahun sebelum, bahagi dengan KNK benar tahun sebelum, kemudian darab dengan 100%. Sebagai maklumat tambahan, maklumat KDNK benar adalah lebih tepat untuk mengukur kadar pertumbuhan ekonomi. Itu bermaksud bahawa jika jadual yang disediakan mempunyai tata KDNK dan juga KNK, jadi pelajar ingat, anda kena pilih maklumat bagi KDNK benar sebab dia adalah lebih sesuai digunakan untuk mengukur kadar pertumbuhan ekonomi bagi sesebuah negara. Okey, kita cuba tengok yang berkaitan dengan data statistik ini. Ini adalah KDNK dan PNK pada harga malah. Jadi pelajar boleh tahu bahawa harga malah itu harga tetap kan? Dengan reti kata lain, data yang dipaparkan dekat sini adalah maklumat yang benar. Maksudnya, KDNK ini adalah KDNK benar. Sebagai peringatan, GDP, which is stand for Gross Domestic Product. Okay, kalau kita nak ukur kadar pertumbuhan ekonomi, kan kita kata kita pakai KDNK benar tahun semasa kan? Ha, kalau tahun semasa itu katakan tahun 2006 kita guna 573,936 juta tolak KDNK benar tahun sebelum yang ini 543,518 lepas tu kita bahagi dengan KDNK benar tahun sebelumnya iaitu tahun ini, Okey, iaitu 543,000 lima ratus lapan belas. Barulah kita terap dengan seratus peratus, maka dapatlah kadar pertumbuhan ekonomi bagi tahun 2006. Dan untuk maklumat pelajar, sebenarnya pengiraan ini Miss telah bincang dengan anda pada video instructional yang sebelumnya. Okey? Okay, seterusnya, kita akan fokus berkaitan dengan sebagai alat pengukur sumbangan keluaran pelbagai sektor ekonomi alat pengukur sumbangan keluaran. Penghitungan pendapatan negara melalui kaedah keluaran dapat menunjukkan sumbangan keluaran setiap sektor terhadap KDNK. Okey, kalau pelajar masih ingat berkaitan dengan kaedah keluaran ini, kan dia sebenarnya dia dapat paparkan keluaran bagi setiap sektor ekonomi kan? Misalnya, ah yang ini berkaitan dengan sektor utama, Okey, diikuti dengan sektor yang kedua di mana ia adalah melibatkan pembuatan dan juga pembinaan. Bagi sektor yang ketiga pula, ia adalah melibatkan perkhidmatan. Ah, ha, kan mempunyai tiga sektor ekonomi ini kan. Jadi dengan melalui kaedah keluaran, kita sebenarnya dapat menunjukkan kepentingan setiap sektor. Ah, ha, kita dapat kena pastikan kepentingan dia dan selain daripada itu data yang dipaparkan juga boleh membantu kita menilai prestasi setiap sektor ekonomi. Okey, jadi menilai prestasi dekat sini kita boleh menunjuk sama ada sektor berkaitan mengalami pertumbuhan ke? Okey, itu adalah kegunaan datalah. Okey, untuk yang seterusnya kita akan kaji dari segi rumus. Okey, yang ini adalah berkenaan dengan sektor utama jadi rumus yang boleh diuji adalah berkaitan dengan kadar sumbangan sektor utama. Rumus dia akan jadi nilai keluaran sektor utama bahagi dengan KDNK darab dengan 100%. Okey, yang ini pula berkaitan dengan sektor kedua. Jadi sekarang dia akan jadi kadar sumbangan sektor kedua. Okey, tadi nilai keluaran sektor utama kan? pelajar tukarkan dia jadi sektor kedua. Juga sama, bahagi dengan KDNK, kemudian darab dengan 100%. Okey, yang seterusnya yang ini adalah berkaitan dengan sektor ketiga. Kadar sumbangan sektor ketiga sama dengan nilai keluaran sektor ketiga bahagi KDNK darab dengan 100%. Okey, ingat ini adalah rumus yang berkaitan dengan alat pengukur sumbangan keluaran bagi setiap sektor. Okey, kita cuba tengok uh, data statistik yang dibekalkan dekat sini. Yang ini adalah KDNK mengikut jenis aktiviti ekonomi pada harga malam. Kalau ada mention jenis aktiviti ekonomi dekat sini, bermaksud ia sebenarnya adalah kaedah keluaran. Kan pelajar sudah tahu bahawa kaedah keluaran ini diamalkan di Malaysia kan? Okey, dan sebagai peringatan, kaedah keluaran ini terdiri daripada sektor utama. Okey, kita cuba tengok yang ini, sektor utama. Di mana kita ada pertanian, tenakan, perhutanan dan perikanan. Dan selain daripada itu, kita juga ada pelompongan dan pengkuarian. Lepas itu diikuti dengan sektor kedua, okay, yang ini iaitu pembuatan dan juga pembinaan. Okay, seterusnya, sektor ketiga yang berkaitan dengan perkhidmatan. Okay, apabila kita jumlahkan sektor utama, kedua, ketiga dan kita tolak bayaran perkhidmatan bank, kita tambah duty import iaitu cukai import, barulah kita dapat KDNKHP iaitu KDNK harga pembeli ataupun kita kata KDNK harga pasar. Kalau berdasarkan rumus yang kita tunjuk tadi, kan kita kata nilai sektor utama kan. Okey, nilai keluaran sektor utama, contoh kalau katakan kita nak kaji tahun 2006, kita tambahkan kedua-dua ini. Lepas itu kita bahagi dengan KDNK. Ah inilah KDNK dia dan kemudian kita darab 100%. Maka kita akan dapat kadar sumbangan sektor utama. Begitu juga dengan kadar sumbangan sektor kedua serta kadar sumbangan sektor ketiga. Ingat bahagi dengan KDNKHP sahaja. Okay, jadi itu adalah sedikit peneranganlah yang berkaitan dengan kadar sumbangan bagi pelbagai sektor ekonomi. Seterusnya kita akan sambung dengan asas membuat perancangan ekonomi. Asas membuat perancangan ekonomi. Ia adalah membekalkan maklumat kepada kerajaan untuk menggubal dan melaksanakan dasar ekonomi. Okey, jadi pelajar sepatutnya sudah tahu apa itu dasar ekonomi. Sebagai peringatan, dasar ini sebenarnya merujuk tindakan atau langkah yang diambil oleh kerajaan untuk mengatasi masalah makroekonomi yang dihadapi. Okey, kita cuba tengok huraian yang seterusnya. Kerajaan dapat membuat ramalan dan menentukan rancangan yang sesuai untuk mengatasi masalah ekonomi. Okey, untuk maklumat pelajar, masalah ekonomi yang kita dengar kaji ini adalah masalah makroekonomi. Dan masalah makroekonomi ini sebenarnya terdiri daripada dua yang utama sahaja. Yang pertama itu adalah perkenaan dengan inflasi dan lagi satu adalah berkaitan dengan deflasi. Sebagai peringatan, deflasi sebenarnya juga sama dengan kemelesetan dan juga pengangguran. Okey, jadi sekarang kita nak buat ulang kaji sikit. Okey, cuba fikirkan kalau katakan masalah inflasi berlaku, kerajaan sepatutnya melaksanakan dasar apa ya? Kalau katakan sekarang yang saya fokuskan adalah dasar fiskal. Ya, kalau katakan inflasi berlaku, kerajaan sepatutnya melaksanakan dasar fiskal menguncuk. Bagaimana pula kalau deflasi iaitu pengangguran berlaku, kalau kita juga fokuskan kepada dasar fiskal, dasar fiskal apa yang sesuai dilaksanakan? Ya, pada masa itu kerajaan akan melaksanakan dasar fiskal mengembang demi mengurangkan masalah pengangguran ataupun kemelesetan ataupun deflasi. Okey, jadi dekat sini pelajar sepatutnya sudah dapat satu idea apabila negara kita menghadapi masalah ekonomi tertentu dasar yang sesuai dilaksanakan adalah perkenaan dengan apa. Jadi dekat sini, kerajaan sebenarnya boleh berdasarkan data yang dikumpul itu dan dapati bahawa inflasi berlaku ke, ke kemelesetan berlaku dan dasar apa yang sesuai dilaksanakan. Okey, ataupun sebenarnya data yang disediakan itu boleh membantu kerajaan untuk membuat ramaran bagi canggahan masa tepat. Okey, sekarang kita cuba tengok yang ini. Tata statistik ini adalah perkenaan dengan KDNK mengikut jenis perbelanjaan pada harga malam. Kalau dekat sini, dia sudah tekankan perkaitan dengan jenis perbelanjaan bermaksud. Dia adalah perkaitan dengan kaedah perbelanjaan. Sebagai peringatan, Malaysia memang mengamalkan kaedah perbelanjaan kan untuk pengiraan pendapatan negara. Jadi sekarang kita cuba tengok apakah kegunaan data pendapatan negara ini. Okey, uh, sebelum itu sebagai ulang kaji sikit, kalau kaedah perbelanjaan kan kita kata C tambah I tambah G tambah X dolar M lepas tu tambah perubahan inventory. Okey, jadi dekat sini kita cuba tengok yang pertama itu perbelanjaan penggunaan akiu kerajaan ini berkaitan dengan G Okey, perbelanjaan penggunaan akhir persendirian yang ini berkenaan dengan C, consumption. Lepas tu, kita ada perubahan inventory. Kemudian kita ada pembentukan modal tetap kasar. Okey, yang ini berkenaan dengan pelaburan. Ada ekspor barangan dan perkhidmatan, import barangan dan perkhidmatan. Ingat, ekspor tolak import. Dan akhirnya kita dapat KDNK harga pembeli iaitu KDNK HP, harga pasar. Okey, uh, jadi sekarang Miss nak pelajar fokuskan yang ini, pembentukan modal tetap kasar. Cuba tengok data yang disediakan dekat sini. Kita dapati bahawa pelaburan dia iaitu pembentukan modal tetap kasar dia adalah semakin meningkat. Okey, dan ini hanya berlaku sehingga tahun 2008 sahaja. Sebab kita dapati bahawa pada tahun yang seterusnya iaitu tahun 2009 kita mendapati bahawa tata bagi pembentukan modal tetap kasar itu sudah menurun jadi ini sebenarnya boleh memberi bantuan nak lah, okay, bagi kerajaan untuk membuat sesuatu atau uh, apakah strategi-strategi ke langkah yang boleh dilaksanakan oleh kerajaan agar dapat meningkatkan pembentukan modal tetap kasar ini okey uh itulah sebab kita boleh nampak pada tahun yang berikutan pembentukan modal tetap kasar telah meningkat dengan amount yang agak banyak. Okey, jadi itu juga merupakan satu kegunaan data pendapatan negara sebagai asas membuat perancangan ekonomi. Okey, kita sambung kegunaan yang seterusnya iaitu alat petunjuk perubahan struktur ekonomi alat penunjuk perubahan struktur ekonomi. Peratus sumbangan pelbagai sektor ekonomi dapat dihitung melalui kaedah keluaran. Okey, jadi seperti apa yang Miss telah bagi tahu tadi, kaedah keluaran ini kan berkaitan dengan sektor utama, sektor kedua dan juga sektor ketiga kan. Okey, jadi apa yang nak sampaikan dekat sini, Peratus sumbangan yang tadi kita hitung itu sebenarnya dia boleh ditunjukkan sebagai petunjuk perubahan struktur ekonomi. Okay, kita cuba tengok melalui peratusan yang dihitung dapat kenal pastikan perubahan struktur dan corak kegiatan ekonomi bagi sesebuah negara. Okey, uh, untuk bahagian ini Miss akan terangkan dengan menggunakan contoh supaya anda boleh lebih memahami perkenaan dengan perubahan struktur ekonomi ini. Okey, kita cuba tengok dekat sini ada satu jadual yang telah disediakan iaitu berkaitan dengan zaman dan juga kegiatan ekonomi dan kegiatan ekonomi ini dan Miss akan kategorikan sama ada dia berkaitan dengan sektor utama ke kedua ke ataupun ketiga. Okey, dan untuk maklumat pelajar, perubahan struktur ekonomi ini adalah struktur ekonomi yang berlaku di negara kita, iaitu negara Malaysia. Kita cuba tengok pada awal kemerdekaan, okey, iaitu 1957 ya. Kegiatan ekonomi yang diamalkan pada masa itu adalah lebih utama kepada getah dan juga biji timah. Okey, jadi yang ini berkaitan dengan sektor apa ya? Ya, sektor utama. Lepas itu diikuti pada tahun 1960-an. Okey, kegiatan ekonomi pada masa itu adalah berkenaan dengan industri penggandian import. Okey, sebab kita dapati bahawa pada masa itu negara kita banyak import barang dari luar negara. Maka kita pun sudah tubuhkan Industri untuk menggantikan penggunaan barang import. Okey, kita cuba hasilkan output sendiri dan industri ini dia berkaitan dengan ya ia, perkilangan iaitu pembuatan kan. Maka ini adalah sektor yang ke dua. Pada 1970-an pula, okey, kegiatan ekonomi masa itu adalah Ya, kita fokuskan perkenaan dengan dasar industri yang berorientasikan ekspor. Maksudnya pada masa itu, barang yang dihasilkan di negara kita bukan semata-mata untuk nak gantikan import. Kita juga nak hasilkan barang untuk tujuan ekspor. Kalau nak hasilkan barang itu, juga sama. Dia melibatkan pembuatan kan? Ha, maka pembuatan itu adalah berkaitan dengan sektor yang ke dua juga. Okey, diikuti dengan pada tahun 1980-an, yang itu adalah berkenaan dengan dasar perindustrian berat. Okey, maksudnya barang yang kita hasilkan sekarang ini dia adalah perindustrian yang berat. Misalnya pembuatan kereta. Ya, proton merupakan kereta yang dihasilkan pada tahun 1980-an. Okey, dan ingat ini juga berkaitan dengan sektor yang ke dua pada tahun 1990-an, Ya, masa itu kegiatan ekonomi dia adalah berkaitan dengan MSC which is stand for Multimedia Super Corridor, R&D, Research and Development, K Economy. K dekat sini dia adalah merujuk kepada Knowledge Economy. Okey, dan untuk maklumat pelajar, kegiatan ekonomi sebenarnya adalah lebih fokus terhadap sektor yang ke -3. Dan akhirnya pada tahun 2000 hingga kini, program transformasi negara dengan meningkatkan peranan sektor swasta. Okey, yang kegiatan ekonomi ini pula adalah perkenaan dengan ya sektor yang ketiga. Jadi daripada jadual yang disediakan ini, kita sebenarnya boleh nampak perubahan struktur ekonomi pada awal kemerdekaan memang kita lebih fokuskan terhadap pertanian. Dan lama kelamaan, dia sudah jadi sektor yang kedua dan sehingga hari ini struktur ekonomi kita adalah lebih kepada sektor perkhidmatan. Bukan maksudnya bagi sekarang kita tak menghasilkan sebarang-barang pertanian. Tetap ada. Cuma kalau bandingkan dulu dia sudah berkurang. Sebab kita lebih utamakan sektor perkhidmatan sekarang. Okay? Jadi macam mana kita boleh nampak perubahan struktur ekonomi? Berdasarkan apa? Ya, melalui data pendapatan negara yang ditunjukkan melalui kaedah keluaran. Kan tadi kita sudah belajar kita hitung kadar sumbangan pelbagai sektor ekonomi kan? Ha, itulah kegunaan data pendapatan negara. Dan akhirnya kita akan sambung dengan alat perbandingan taraf hidup antara masa dan negara. alat perbandingan taraf hidup antara masa dan negara. Pendapatan negara boleh digunakan untuk menghitung pendapatan per kapita. Ingat rumusnya, pendapatan per kapita sama dengan pendapatan negara bahagi dengan jumlah penduduk. Sebagai peringatan, pendapatan negara dekat sini adalah merujuk kepada KNBKF. Okey? pendapatan per kapita digunakan untuk mengukur taraf hidup. Ah, ha, itulah sebab kenapa adanya pendapatan per kapita. Ingat, pendapatan per kapita ini adalah berkenaan dengan taraf hidup dan seperti apa yang pelajar sudah pelajari, apabila pendapatan per kapita tinggi, kita kata taraf hidup pun tinggi. Dan sebaliknya. Apabila pendapatan per kapita rendah, taraf hidup rakyat pun rendah. Okey, jadi apa yang pelajar boleh faham dekat sini, perbandingan taraf hidup itu sebenarnya boleh diukur dengan menggunakan pendapatan per kapita. Okey, jadi apa yang Miss nak beritahu sekarang, sebenarnya apabila pendapatan per kapita tinggi, taraf hidup tidak semestinya tinggi. Dan ini sebenarnya adalah berkaitan dengan kelemahan tahta pendapatan negara. Di mana dia sebenarnya boleh banding melalui antara masa dan juga antara negara. Dan untuk maklumat pelajar, sebenarnya bahagian ini iaitu pendapatan per kapita tinggi, taraf hidup tidak semestinya tinggi. Bahagian ini kita akan kaji dengan lebih lanjut pada subtopik yang seterusnya iaitu 2.4 kelemahan data pendapatan negara. Jadi pelajar bersabarlah nanti kita akan bincang bahagian itu ya pada video yang seterusnya. Dengan demikian, selesailah perbincangan yang berkaitan dengan kegunaan data pendapatan negara dan ingat kegunaan dia yang pertama itu sebagai alat pengukur kadar pertumbuhan ekonomi diikuti dengan yang kedua sebagai alat pengukur sumbangan keluaran pelbagai sektor ekonomi dan yang ketiga itu adalah asas membuat perancangan ekonomi dan kegunaan yang keempat adalah alat petunjuk perubahan struktur ekonomi yang terakhir sebagai alat perbandingan taraf hidup antara masa dan negara. Okey? Setakat ini, Adakah anda sudah memahami berkaitan dengan kegunaan tata pendapatan negara? Jika launya, dan anda rasa penerangan mis adalah mudah dipahami, serta penerangan dia agak jelas, jangan lupa subscribe channel saya, like, serta share video instructional ini kepada rakan-rakan anda supaya dapat memanfaatkan antara satu sama lain. Jika terdapat sebarang pertanyaan, Sila tinggalkan soalan anda pada ruangan komen dan dimisalkan baca komen anda. Okey? Terima kasih atas sokongan anda terhadap Miss. Jadi untuk sesi yang seterusnya, kita akan masuk sesi soal jawab. Adakah anda sudah kuasai kegunaan pendapatan negara dengan betul-betul? Jom, marilah kita masuk sesi soal jawab. Sesi soal jawab. Marilah kita tengok soalan yang berkaitan Soalan dia, senaraikan lima kegunaan pendapatan negara. Okey, uh, jadi sekarang Miss akan cuba beri gambar sebagai bantuan dia. Kita cuba tengok gambar-gambar yang berkaitan. Okey, yang ini pertama, kedua, ketiga, keempat dan diikuti dengan yang kelima. Jadi sekarang pelajar diminta cuba fikirkan apakah kegunaan data pendapatan negara. Okey, jadi marilah kita semak jawapan dia. Untuk gambar yang pertama ini, dia adalah perkenaan dengan sebagai alat pengukur kadar pertumbuhan ekonomi. Untuk gambar yang kedua ini pula, dia adalah perkenaan dengan sebagai alat pengukur sumbangan keluaran pelbagai sektor. Diikuti dengan yang ketiga, iaitu asas membuat perancangan ekonomi. Sambung dengan yang keempat, iaitu alat petunjuk perubahan struktur ekonomi. Dan yang terakhir adalah berkaitan dengan alat perbandingan taraf hidup antara masa dan negara. Okey, jadi sekarang kita sambung soalan yang seterusnya. Soalan dia, padankan antara satu sama lain. Okey, yang perlu dipadankan ini adalah berkaitan dengan kegunaan data pendapatan negara. Kita cuba tengok yang pertama tu. Okey, iaitu A sebagai alat pengukur kadar pertumbuhan ekonomi diikuti dengan B alat pengukur sumbangan keluaran pelbagai sektor dan C pula adalah perkenaan dengan asas membuat perancangan ekonomi D alat perbandingan taraf hidup antara masa dan negara. Okey, jadi yang perlu dibadankan itu adalah perkenaan dengan yang pertama, pendapatan per kapita diikuti dengan penggubalan dasar. Kegiatan ekonomi cergas jika nilai dia adalah positif. Dan yang terakhir, ukur sumbangan sektor kedua. Okey, jadi pelajar diminta padankan antara satu sama lain. Okey, cuba fikirkan jawapan anda. Okey, uh, jadi sekarang marilah kita semak jawapan dia. Untuk yang pertama, alat pengukur kadar pertumbuhan ekonomi. Dia boleh dipadankan dengan kejadian ekonomi cergas jika nilai dia adalah positif. Okey, jadi sekarang Miss nak tanya, kalau katakan nilai dia adalah negatif, ya, itu menunjukkan bahawa kegiatan ekonomi adalah kurang memberangsangkan. Okey? Okey, sambung dengan B, alat pengukur sumbangan keluaran pelbagai sektor. Jadi yang ini boleh dibadankan dengan ukur sumbangan sektor kedua. Sebenarnya selain daripada sektor kedua, juga boleh ukur sumbangan bagi sektor utama ke, sektor ketiga ke. Okay. Bagi si pula asas membuat perancangan ekonomi, ya yeah, yang ini adalah berkaitan dengan dasar kan. Maka dia boleh dipadankan dengan penggubalan dasar. Sambung yang D pula, alat perbandingan taraf hidup antara masa dan negara yang ini boleh dibadankan dengan pendapatan per kapita. Sebab kalau kita nak pastikan taraf hidup sesebuah negara itu, bagaimana kita boleh ukur dia? Ya, melalui penggunaan pendapatan per kapita. Okey, uh, jadi selesailah perbincangan kita berkaitan dengan sesi soal jawab ini. Jadi, untuk subtopik ini, apa yang Miss nak anda fokuskan adalah perkenaan dengan kegunaan data pendapatan negara. Jadi, pastikan anda telah hafal dan ingat kegunaan dia, okey? Setakat ini saja untuk sesi soal jawab kita. Bye-bye! Dengan demikian, selesailah perbincangan yang berkaitan dengan 2.3 iaitu kegunaan data pendapatan negara. Maka untuk video yang seterusnya, kita akan fokus 2.4 iaitu kelemahan data pendapatan negara. Sebagai peringatan, untuk bahagian ini kita akan bincang apabila pendapatan negara ataupun pendapatan berkapital adalah tinggi, taraf hidup tidak semestinya tinggi. Okey, dan yang ini kita boleh bandingkan melalui antara masa dan juga antara negara. Okey. Kita cuba lagi pada video yang seterusnya. Bye bye.